Keputusan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM untuk tidak menghantar skuad Harimau Melaya ke Pyongyang bagi aksi kerayakan Piala Asia 2019 menentang Korea Utara pada 5 Oktober ini mungkin mengundang padah memetik ruangan Arena Metro. Bekas Setiausaha Agong Konfederasi Bola Sepak Asia AFC, Dato' Peter Balapan berkata melihat penangguhan buat kali ketiga perlawanan kumpulan B itu sebagai campur tangan kerajaan. Katanya AFC boleh menghadiahkan kemenangan percuma kepada Korea Utara andai FAM berkeras tidak menghantar pasukan ke Pyongyang meskipun jaminan keselamatan sudah diberikan tuan rumah. AFC semalam mengumumkan menerima permohonan penangguhan perlawanan daripada FAM selepas arahan terbaru larangan perjalanan ke Pyongyang dikeluarkan Kementerian Luar.